Baik, assalamualaikum, salam sejahtera. Salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga. Jadi, uh, live hari ini adalah uh, sedikit sebanyak kesinambungan daripada satu sesi yang telah saya adakan semalam bersama tetamu jemputan saya iaitu Muhammad Hanif Katri Abdullah, seorang peguam tersohor yang pada hemat saya adalah pakar perlembagaan skutuan. Ya. Dan uh, tajuk live kita semalam ialah uh, usul percaya adakah MPMP -MP perlu ikut atau patuh pada MOU yang tidak berperlembagaan. Jadi sekiranya anda hendak menonton live semalam bersama Hanif Katri anda pergi ke YouTube Regi Jesse Ritaudin. Kemudian di kolom atas anda pergi ke live ya sebab video-video live Secara terus ni berada di dalam kolom live, ya, jadi di situ anda boleh menonton ya. uh, sesi berkenaan dan penjelasan Muhammad Hanif Khatri Abdullah daripada feedback yang didapati memang cukup uh, memuaskan hati semua dan membuka mata rakyat dan uh, memang jelas. Okey. Sekalipun begitu, tetapi ada perkara-perkara uh, yang ingin saya sampaikan. Secara sebagai kesinambungannya, dan sebab itu tajuk yang saya letak hari ini adalah uh, MOU yang apa wajib sokong kerajaan. Ya. MOU yang ditandatangani dua hari yang lepas antara Anwar dengan pemimpin-pemimpin parti-parti utama seperti Amno atau Barisan Nasional pengerusi dia, uh, GPS pengerusi dia, GRS pengerusi dia dan Warisan presiden dia. MOU itu bukan hanya tidak berperlembagaan, saya menggelarnya sebagai MOU wajib sokong kerajaan sebab itulah intipati sebenar MOU itu dalam fasal bernombor 4. Okay. Jadi, uh, biarpun sudah dijelaskan sejelas-jelas mungkin oleh Hanif, tetapi sebelum saya membuka hujahan saya hari ini, iaitu MOU berkenaan adalah bukti jelas keterdesakan Zaid dan Anwar izinkan saya untuk membuat rumusan am uh, in layman terms ya, dengan bahasa yang mudah difahami oleh orang ramai tanpa uh, merujuk kepada mana-mana artikel, uh, fasal dalam perlembagaan dan sebagainya supaya mungkin ada orang yang ingin rumusan satu uh, minit, dua minit, tiga minit ya untuk mudahkan pemahaman. Jadi itulah yang akan saya lakukan sekarang. Jadi Uh, secara rumusan apa yang dibincangkan semalam ialah begini uh, sebelum ya diwujudkan undang-undang anti lompat parti yang melibatkan perpindahan dalam perlembagaan persekutuan ya jadi pada ketika itu memang perlembagaan persekutuan ni dia buta parti uh, jadi benda ni sebenarnya sudah lama melebih setahun saya sebut malah pada ketika berlaku langkah syaratan pun saya dah sebutkan kepada anda semua bahawa Perlembagaan Persekutuan ini buta parti. Maknanya, Perlembagaan Persekutuan ini dia tidak ada ya, dia tidak ada sebut parti politik dalam mana-mana fasal, mana-mana bahagian ya, dan tidak mentakrifkan apa itu parti politik. Jadi pada ketika itu, parti-parti politik pula tidak ada keperluan untuk dalam perlembagaan parti menulis uh, jika seseorang ahli parti yang juga merupakan ahli Dewan Rakyat uh, tidak menurut uh, perkara ini atau perkara itu ataupun uh, di, telah melakukan perkara ini atau perkara itu maka dia uh, bukanlah lagi ahli parti dan perlu kosongkan kerusi Dewan Rakyat kerana parti tidak ada hak untuk meminta atau menentukan siapa uh, ahli Dewan Rakyat yang perlu kosongkan kerusi sebab perlembagaan hanya merujuk kepada MP-MP sebagai ahli Dewan Rakyat bukannya uh, ada kaitan dengan parti. Ya? Jadi atas sebab itu MP-MP sebelum dilakukan pindaan bagi mewujudkan ya, undang-undang anti lompat ini sebelum itu sebenarnya MP-MP ini memang dengan tepat bergelar wakil rakyat kerana itulah fungsi mereka dari kacamata uh, Perlembagaan Persekutuan. Ya? Jadi, urusan parti itu urusan depa dengan parti, tidak ada kena-mengena dengan Dewan Rakyat, tidak ada kena-mengena dengan Perlembagaan Persekutuan, sekalipun mereka menang pilihan raya atas tiket parti. Namun, selepas uh, undang-undang anti-lompat parti diwujudkan dan pindaan-pindaan yang bersesuaian dilakukan di dalam Perlembagaan Persekutuan, maka keadaannya sudah berubah kini dalam perlembagaan persekutuan sudah diselitkan dalam perkara 160 ya definisi parti politik jadi sekarang perlembagaan persekutuan secara teknikalnya bukannya buta parti sepenuhnya ya dan uh, di dalam perkara tertentu di dalam perlembagaan persekutuan dinyatakan dengan jelas apa itu Uh, dalam situasi-situasi apa seorang itu dikira sebagai, sebagai telah keluar parti atau lompat parti. Uh, itu kita tidak ingin masuk secara mendalam. Cuma, perlembagaan juga memelihara mereka yang dipecat dari parti. Jadi, dinyatakan dengan jelas pengecualian dalam situasi mana di mana seseorang dipecat dalam parti dia tidak terjejas dia bukan keluar parti atau lompat parti dengan rela tetapi dipecat oleh parti maka dia tidak boleh dikira sebagai lompat parti ya jadi dengan itu dan dengan satu keputusan yang pernah dibuat oleh mahkamah persekutuan sebelum ini jadi sekiranya parti memecat seorang ahli yang turut merupakan ahli dewan rakyat maka dia tidak perlu kosongkan kerusi di dewan rakyat melainkan parti politik parti politik, membuat pindaan dalam perlembagaan parti bagi menjelaskan situasi-situasi mana uh, di mana seorang ahli parti yang juga merupakan ahli Dewan Rakyat dianggap bukan lagi ahli parti atau telah keluar parti ya. maka dengan itu, ya, sekiranya seorang itu dipecat selepas melakukan perkara-perkara yang tersebut dan dikira telah keluar parti maka dia perlu mengosongkan kerusi di Dewan Rakyat. Jadi setakat ini tidak ada parti politik yang aa, ataupun parti-parti politik utama yang terlibat dalam MOU berkenaan seperti AMNO, GPS, tidak ada pindaan yang membolehkan atau mewujudkan situasi di mana apabila seorang MP ya, tidak menurut kehendak parti, dia perlu dan dan katakan dia dipecat dari parti, dia perlu mengosongkan kerusi. Tidak ada. Ya, jadi, selagi tidak ada pindaan dalam parti, maka selagi itulah MP-MP sekarang masih dilindungi di bawah Perlembagaan Persekutuan ya, menerusi satu pengecualian yang berbunyi sekiranya parti memecat uh, seorang ahli-ahlinya yang merupakan ahli Dewan Rakyat, dia tidak Terjejas, maknanya dia tidak boleh dianggap telah lompat parti dan perlu kosongkan kerusinya. Okey. Sekaligus bermakna, seandainya parti politik cuba memaksa MP-MP dia untuk contohnya dalam usul percaya yang akan berlaku Isnin ini, dia cuba memaksa untuk menyokong Anwar maka MP-MP ini jika tidak menurut kehendak presiden parti ataupun majlis tertinggi parti Maka sekalipun MP-MP ni kemudiannya dipecat atas tindakan disiplin parti, dia tidak perlu kosongkan kerusinya. Justru, persepsi yang telah ditimbulkan menerusi tanda tangan MOU tu nombor satu adalah satu persepsi palsu, satu naratif palsu yang diwar-warkan kononnya Parti politik, ketua parti politik seperti Zahid berhak untuk menandatangani satu MOU yang mengikat MP-MP supaya perlu patuh pada MOU dan jika tidak patuh, mereka perlu kosongkan kerusi. Yang paling ajaib ialah klausa ini ada termaktub di dalam MOU tersebut yang menyatakan jika MP-MP parti-parti yang terlibat dalam MOU itu tidak menurut ketetapan iaitu menyokong ANWAR dan kerajaan pimpinan ANWAR, maka mereka perlu kosongkan kerusi. Jadi, buka, itu pertamalah mereka menimbulkan persepsi dan naratif palsu. Kedua, menyatakan sebegini adalah tidak berperlembagaan dan saya sudah jelaskan kerana setakat ini MP-MP yang tidak menurut ketetapan parti dan kemudian dipecat dari parti atas sebab-sebab dalaman parti, dia tidak perlu kosongkan kerusi sekaligus bermakna uh, ianya tidak berperlembagaan. Ketiga, apa yang telah dirumuskan semalam oleh Tuan Muhammad Hanif Khatri Abdullah adalah jika kita kaji Seksyen 124 Kanun Keseksaan, sesiapa yang cuba ya, menghalang MPMP -MP daripada melaksanakan tanggungjawab atas kuasa yang ada pada MPMP -MP berkenaan dikira telah melakukan satu jenayah atau boleh dikira dalam keadaan-keadaan tertentu sebagai telah melakukan sesuatu jenayah dan berisiko berdepan dengan tindakan Undang-undang, uh, Jenayah, ya, yeah? ya, yeah? ini termasuklah Presiden, Presiden, Pengerusi, Pengerusi yang terlibat dalam menandatangani MOU tersebut. Okay, so itu secara am apa yang telah dibincangkan, ya. Yeah? Jadi persepsi palsu telah ditimbulkan. Kononnya MP-MP wajib secara en bloc menurut apa sahaja ketetapan parti dan naratif ini sudah dimainkan oleh laskar-laskar pihak-pihak yang berkait sama ada secara langsung atau tidak langsung dengan pakatan harapan dan juga amno di media sosial ya dan naratif ini uh, menimbulkan persepsi seolah-olah MP tidak ada kuasa apa jua presiden parti kata dia perlu ikut ini palsu kerana anda memilih MP anda memilih uh, dalam pilihan raya untuk menjadi suara anda suara rakyat kalau sebeginilah kekangan terhadap MP ini, maka persoalannya ialah mengapa kita ada pilihan raya, ya? Dan adakah Anwar sedang membawa negara ke arah reformasi atau ke arah reformasi, ya? Iaitu membawa negara ber, berpuluh-puluh langkah ke belakang, ke, dan, dan bersifat diktator, ya, bersifat authoritarian. Okey. itu adalah soal perlembagaan persekutuannya. Satu lagi perkara yang tidak dibincangkan semalam, ya, sebab bila saya panggil Tuan Hanif, seorang peguam, saya sentiasa membincangkan atau lebih bertumpu kepada perlembagaan persekutuan. Tetapi kalau kita rujuk perlembagaan AMNO sebagai contoh kita ambil AMNO, Barisan Nasional dan sebagainya, ya. Uh, apabila Zahid menandatangani MOU itu, belum ada ketetapan MKT Ya, apa-apa keputusan yang dibuat oleh Zahid melibatkan dasar parti wajib menerusi majlis tertinggi sebelum ia wajib dituruti oleh ahli-ahli parti. Benda ini tidak dilakukan. Ya. Sekalipun, sekalipun Zahid melakukannya, ya, iaitu membuat mesyuarat MKT dan memutuskan bahawa kita akan menandatangani MOU yang mewajibkan ahli-ahli parti yang merupakan ahli dewan rakyat untuk menyokong Anwar sekalipun Anwar uh, Zahid telah melakukan itu ya yeah. tetapi MP masih tidak perlu ikut tahu tak kenapa sebabnya saudara saudari MP MP masih dan wajib perlu berpaut hanya kepada keputusan Perhimpunan Agung AMNO pada bulan Mac 2022 di dalam Perhimpunan Agung AMNO itu ditetapkan secara dasar bahawa no Anwar no DAP. Tidak disebut no Anwar no DAP sebelum PRU 15 ke, pada PRU 15 ke atau selepas PRU 15 bermakna no Anwar no DAP masih lagi berkuat kuasa sehingga Perhimpunan Agung AMNO yang akan datang. Dan selagi perhimpunan agung A.M.N.O tidak dilakukan dan dasar ini diubah, tidak ada mana-mana presiden A.M.N.O atau mana-mana mesyuarat majlis tertinggi A.M.N.O yang boleh ubah keputusan dasar itu. Jadi maknanya dari sudut perlembagaan A.M.N.O sekalipun ya M.P.M.P -MP sebenarnya wajib tidak menurut ketetapan uh, M.O.U. Jadi dari sudut perlembagaan persekutuan, ianya sudah salah malah bersempadankan jenayah. Dari sudut perlembagaan UMNO pula, ianya salah dan wajib tidak harus diendahkan oleh ahli-ahli parti. Dan sekalipun uh, Zahid uh, dan dan saya lupa, saya dah beritahu tadi, Zahid sebenarnya belum menerusi MKT. Jadi saudara-saudari, semua ini menandakan Zahid dengan Anwar terdesak. Terdesak. Ya. Kalau Anwar kata, dia sudah dapat persetujuan sini, dia sudah dapat persetujuan sana. Dan dia kononnya ada majoriti 2 per 3. Mengapa terdesak sampai melakukan satu aksi diktatorial? Satu aksi authoritarian, satu aksi yang melanggar perlembagaan persekutuan ya sehingga boleh menimbulkan suasana yang menekan ahli-ahli parlimen secara tidak berperlembagaan dan boleh ditafsir ya dalam keadaan tertentu sebagai mengugut ahli-ahli parlimen itu untuk menyokong anda jadi jika anda nak mengugut ahli-ahli parlimen untuk menyokong anda atau memaksa mereka untuk menyokong anda mengapa adakan usul percaya terus paksa mereka terus tunjukkan belang diktator anda dan kumpul akuan-akuan bersumpah daripada semua ahli parlimen ini. Ya. Ha nampak terdesak. Kerana sebab apa terdesak saudara-saudari? Sebabnya mudah. Pilihan raya ini menunjuk menyebabkan berlaku jumlah perolehan kerusi yang unik dalam sejarah. Pakatan Harapan dapat 82. Perikatan Nasional tidak dijangka dia dapat 73. AMNO atau Barisan Nasional mencapai prestasi terburuk 30 kerusi. GPS 23 kerusi. GRS 6 kerusi. Kombinasi ini cukup unik. Sebabnya 82 Pakatan Harapan kalau dia nak bentuk kerajaan, dia ada pilihan. Dia memang tak nak Perikatan Nasional dia kata. Jadi dia ada dua pilihan. Nombor satu dia pilih Zahid dan Barisan Nasional. Jadi 82 campur 30 dapat 102. Majoriti cukup tipis dan bahaya tapi boleh bentuk kerajaan. Atau dia tolak Zahid and Gang, dia ambil GPS dan GRS. GPS dan GRS total dia 29. Dia kemudiannya ambil satu lagi. Contohnya dari warisan. Jadi 34. Dan 30 campur 82 dapat 112. Majoriti cukup tipis dan bahaya tapi boleh bentuk kerajaan. Atau option ketiga, dia ambil GRS, dia ambil GPS, dia ambil warisan, dia ambil Zahid and Gang dan dia dapat majoriti lebih besar. Okay? Jadi sebenarnya kombinasi ini ada risikonya kerana esok kalau Zahid bukan lagi Presiden UMNO, maka jika ada Presiden baru, contohnya Hishamuddin Hussein ataupun Ismail Sabri. Jadi adakah anda fikir mereka akan selesa terus bekerjasama dengan DAP sedangkan Zahid telah kencing mandat penyokongnya yang sebelum sehari sebelum pilihan raya dikatakan DAP begini ini begitu yang berdekat dekat lama diasuh benci DAP dalam sekelip mata dia boleh kencing kat penyokong dia dan dia boleh berpeluk-pelukkan dengan mereka sudah pasti mereka tidak selesa sebab mereka tahu kalau mereka teruskan kerjasama ini kalau esok pilihan raya umum AMNO akan terkubur buat selama-lamanya jadi jika zahid jatuh kerajaan pimpinan Anwar tidak akan bertahan lama jadi Zahid terdesak nak ke kekal sebagai presiden AMNO dan Anwar kalau saya Anwar saya tidak boleh bercakap bagi pihak Anwar tetapi kalau saya Anwar saya semestinya terdesak untuk memastikan Zahid akan kekal sebagai presiden AMNO. Jadi untuk meningkatkan kemungkinan Zahid dipilih semula sebagai presiden AMNO. Jadi Zahid dilantik sebagai Timbalan Perdana Menteri Walhal Pakatan Harapan berjanji tidak akan ada kleptokrat kerjasama dengan kleptokrat tidak akan ada ya, kluster mahkamah dalam kabinet. Akhirnya dia kencing penyokong dia dan kemudian mainkan naratif palsu kononnya ini adalah titah yang di-Pertuan Agong. Zahid juga memainkan naratif palsu kononnya ini adalah titah yang di-Pertuan Agong. Barisan Nasional perlu kerjasama dengan PH. Kalau tidak, satu lagi naratif palsu dimainkan iaitu kalau tidak, tak susah nak bentuk kerajaan ini. Hakikatnya, sekalipun tidak berlaku kerjasama ini yang tidak pernah dititahkan secara paksa oleh yang di-Pertuan Agong, Anwar tetap akan menjadi Perdana Menteri kerana berdasarkan Perlembagaan Persekutuan Perkara 43 Kurungan A yang di-Pertuan Agong melantik Anwar bukan kerana Anwar ada majoriti. Dia tahu Anwar ada, ada tidak ada majoriti. Tetapi memandangkan Pakatan Harapan dapat 82 kerusi yang dipertua Agong yakin 82 MP itu memang sokong pencalonan Anwar dan oleh kerana jumlah MP terbanyak yang menyokong satu-satu individu adalah MP-MP Pakatan Harapan maka Agong berpandu kepada perkara 43 kurungan A iaitu pada hemat seri paduka bagi tuanku Anwar mungkin dapat uh, sokongan majoriti. Maka dia telah melantik Anwar bukan sebab BN bekerjasama, bukan sebab naratif palsu yang dimainkan. Ya, dia menyokoh dia melantik Anwar sebab dia menurut peruntukan perlembagaan persekutuan dan disebabkan itu Anwar wajib menguji keabsahan kerajaannya menerusi usul percaya. Dan jika usul percaya lulus, Anwar akan bertukar jadi daripada Perdana Menteri Kerajaan Minoriti kepada Perdana Menteri Kerajaan Majoriti. Tetapi sebaliknya jika usul percaya itu gagal, Anwar sama ada perlu meletakkan jawatan atau mengusulkan pembubaran parlimen kepada Yang di-Pertuan Agong dan seterusnya yang di Pertuan Agong menurut perkara 43 Perlembagaan Persekutuan berhak untuk menidakkan pembubaran parlimen. Jadi kerjasama Anwar dengan Zahid ini bukannya sebab Anwar per, uh, perlu Zahid untuk menjadi perdana menteri. Ianya sebab atas keterdesakan. Ya, Anwar memang hendak sokongan BN untuk mendapat usul melulus uh, usul majoriti tetapi Anwar boleh juga bekerjasama dengan GPS GRS warisan dan sebagainya. Jadi naratif kononnya wajib kerjasama dengan BN ni tidak benar. Hakikatnya jika Zahid tidak bekerjasama dengan Anwar atau Anwar lempak Zahid kat tepi menurut janji pakatan harapan kepada penyokongnya iaitu tidak menyokong kleptokrat tidak bekerjasama dengan kleptokrat, Zahid boleh sahaja bawa Uh, parisan nasional bersama Muhyiddin Yassin dan apabila contohnya Sabah dan Sarawak melihat Muhyiddin Yassin ada jumlah kerusi yang banyak ni uh, saya yakin GPS dan GRS akan berubah dan bersama uh, Perikatan Nasional jadi ini adalah keterdesakan mereka sebab kombinasi kerusi-kerusi yang dimenangi cukup unik menyebabkan mereka terpaksa uh, kahwin sesama sendiri untuk mengelakkan pihak lain daripada membentuk kerajaan dan Anwar terpaksa cuba sedaya upaya untuk memastikan Zahid kekal sebagai presiden UMNO ya supaya uh, tidak berlaku situasi di mana presiden lain cuba membawa Barisan Nasional ke hala Perikatan Nasional. So MP MP yang terbabit apabila anda melihat usaha untuk mengugut anda anda perlu bersuara jadi MP MP sebelum usul uh, percaya wajib atau wajar menunjukkan kepada penyokong bahawa mereka uh, hidung mereka tidak dicucuk dan mereka adalah wakil rakyat. Kita sudah lihat pada PRU 15 ramai bekas MP dihukum oleh rakyat walaupun heavyweight kalah pilihan raya. Jangan tampilkan kepada rakyat bahawa anda hanya pentingkan kuasa dan kedudukan anda perlu bersuara, bukannya peguam bersuara, bukannya ketua parti bersuara, anda perlu bersuara, meletakkan prinsip dahulu, kepentingan peribadi kemudian dan mengisytiharkan bahawa tindak tanduk presiden-presiden uh, parti yang menandatangani MOU boleh disifatkan sebagai ugutan dan seharusnya ditarik balik. Itu sahaja pencerahan saya sehingga kita berjumpa di lain masa saudara-saudari assalamualaikum salam sejahtera salam gbn salam malaysia dan salam kuasa ketiga